بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقلة من لساني يفقهوا قولي. رب ازلنا إلما نافعا وفهما مستقيما وهداية للثواب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh <tuh> Alhamdulillah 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 kepada semua yang hadir pada majlis darah kita Pada kali ini Pada ya, pagi yang mulia ini insya Allah kita akan mulai darah kita Kita syarah ataupun ta'liq kepada Muzla'in Badra ini Darah yang kita akan baca seperti biasalah Baca sepetah lalu Uh, kita baca sebagai sepitah lalu untuk kita pakai kita sah tu mana sikit sebanyak takut silap jatuh ah uh, insyaallah muka sejilid ni kita akan habis <coughs> dalam masa lebih kurang lah 4 lah. <coughs> <coughs> tengok keadaan ya uh, dan sebelum pada kita nak mula tu kita masing-masing lah takut punah ke apa lalu tak ada muka surat ke lagu mana ha? Eh? Tukar-tukar selalu Takut dah kita tulis dah tu ha, Nak kita tukar Mereka saling pula Saya tak. Sepitah lalu Tengok sepitah lalu tak apa dah hmm. <tuh> kita baca muka kita muka satu sikit Lepas tu kita tinggal riwayat hidup hak pengarang kita Kita masuk muka dimu tuwe Muka dimu tuwe dia tujuh belah Muka kita muka satu Dan antara celah-celah tu kita tinggal lah nah, Kita ambil muka dimu kita Bismillahirrahmanirrahim Al-Muqaddimatuh ini suatu muqaddimah Suatu penduhuluan Alhamdulillahillazi wajjaha ragabatina Littafakuhi fid dini Asyaraf kulubana Bittatallu'i wal bahsi Fi syari'ati sayyidil mursalin Wa ashadu an la ilaha illallah Al malikul haqqul mubin وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إلى الخلق أجمعين، القائل من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بهبز الشريعة وبينوها أحسن تبيين. والتابعين وتابع التابعين ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد <coughs> Maka sesungguhnya awal-awal barang yang wajib atas setiap mukallah itu ialah mengenalkan Allah. Kadang -kadang ada kena ada huraian baca gitu kita kerti dah. Eh? Kadang -kadang ada kena ada huraian panjang lebar baca kita kerti sudah. Ha, nah, mungkin kita ngaji budak kelas tengah ni. Ha. Nah. Panjang kita, kita lepas pagi kita tepat tak kita, kita hurai. Dengan arti kita mengenalkan sifat-sifatnya sifat Allah. Kenal Tuhan mana kenal sifat Tuhan. Dan mengenal barang yang bergantung dengan Rasul dan malaikat dan lain-lain lagi lah kitab-kitab dan benda-benda mugayyabat, benda-benda ghaib -benda atau lain lagi. Dan sebaik-baik barang yang memasyur Barang yang bermasyur dengan oleh muslim itu ialah mengenalkan yang halal dan yang haram. Jadi ilmu mufakah. Kita tidak masuk bercara atas hal halal dan pekah ni. Bercara ha hal halal, haram, ha haram, makruh dan sebagainya gitu hal ni sah bata. Ah ha, tu hal ha <coughs> Maka di dalam bab fiqh ini ulama telah membagikan kepada pak rombok. Pak pak rombok dalam bab fiqh satu Pak Iaitu Rabu' Ibadat Mula-mula ha, hukum ahkam syariah Apatah lagi kalau kita tak mengaji Tak nak kena kecek parah Kita ada belajar mengaji Tak apa dalam media dia juga Kalau tak gata pun kita dah sampai setengah Lebih-lebih lagi di dalam bak mu'amalak Oh banyak orang kita tak tu tu bak jual beli, bak gapa <coughs> Lebih lagi masalah baru-baru Masalah mustajadat dia panggil Mustajadat masalah mu'asarah Ustaz Jadak ni masalah kau baru-baru timur. Lah kita kita lama tak ada. Cara jual beli benda kau baru-baru timur dia banyak. Tak. Ha tu kena kena ambil tahu lah tu. Cara buat syarikat, cara ha hun, cara ha apa semua. Ustaz Jadak belakang tu. Dan munakahat. Dan juga babul jinayak. <tuh> Bahkan di dalam ibadat pun mereka tidak mengambil berat juga. Sesetengah tu. Padahal habat ibadat itu ialah amalan yang kita lakukan dan mengerjakan dalam sehari-hari. Lepas tu kena buat hari-hari. Semaya ke apa hari-hari kena buat. Hari -hari. Kadang-kadang mereka melakukan suatu amalan. Baik dalam buat ibadat ataupun lainnya. Mereka tidak mengetahui kan hukum sah batal. Ada juga. Buat sebab kena buat pun dengan semaya. Mereka pun tak kerti pun. Kita kata tak wakil mengaji pun. Tak ada pun tak kerti. Pacai kampung lah Orang kata semayah zuhur Zuhur Orang yang Tapi baca patihah tak betul Lepas tu dia panggil buat Tapi tak tahu hukum sah Jadi pergi saja yang panggil Haram halanya dan sebagainya Hak mana hak haram Hak mana halal Tak tahu tu Buat semata buat Maka ini adalah satu syarah Satu taklik lah Yang kami tuliskan dia atas kitab Mutla'il Badra ini Wa majma'ul bahra ini Mutlain ni boleh dikatakan kita orang yang hak kena semua lah kita mutlain. Jaga orang tak kena kita mutlain. Supaya kita bakurah, supaya kita faridah, supaya kita musalli. Maknanya boleh dikatakan kita, kena seluruh. Kalau orang mengaji kok pondok wala tak lama pun dia kena, mutlain dia kena. Tak. Ah faridah bakurah dia kena kena. Ah kita lagu tu kita ni. Wala kita orang yang kenalah. Ha, Cuma mulanya kadang-kadang orang baca ke masjid, kadang-kadang tak baca kerana kita ni meliputi cara buat ibadat dan muamalat cukup. Ah ha, kebanyakan baca buat ibadat ke masjid tu, cara buat buat puasa, buat apa gitu ah. Ya. Kan ni meliputi, meliputi. Yang mana dalam kitab ini menyatakan kelebihan ilmu, mula-mula sekali cara buat ilmu. Dan menyatakan rukun Islam. Tengoklah isi kandungan dia. Dan rukun iman dan ilmu tauhid ilmu akidah ilmu kalam ilmu usul din pen royak tu walaupun tak banyak tapi dia royaklah bab hak Kau penting-penting tu dia sebut pagi dan ilmu fiqh semuanya yang mana kitab tersebut itu adalah kitab yang paling popular tak yang paling popular yang paling masyhur yang paling orang kenal tak yang paling orang tak kenal tak ada tak semua orang kenal Di tempat teh kita Bermin Fatani Tak Tempat kita Bahkan di negara jire kita pun orang kenal Kita ni kalau Malaysia dia buat ronjok ni Kalau nak jadi tak imej anggota masjid tu Dia kena temu duga dulu lah Kena interview Kena apa Kena muka balas Ha Kena muka balas dengan kitab yang dulu ha, Baru nak boleh Berita latik tak ime gapo setengah-setengah boleh dikatakan keseluruhanlah hey? Walaupun kitab ni banyak guna <tuh> yang dikarangkan oleh al alamah al, al alim Syekh Muhammad bin Ismail Dawudi Al Fatani uh, asalnya dia ni sebagai cucu penakil Syekh Daud cucu penakil pada Syekh Daud tua kitab itulah musalli dah uh, Tengoklah nanti riwayat hidup dia terdepan itu insya-Allah nak baca sendirilah yang kita tulis dah. Tulis pun ambil pada kitab lain juga Letak sini Alhamdulillah Sebab tu kata Dawudi ni sebuah dia Daw Dawudi tu ni sebuah Daw Ada dia ni sebagai cucu menakir Syekh Dawud Ataupun yang terkenal dengan nikmat Syekh nikmat kecil Dalam bahasa Arab dia panggil uh, Syekh, Syekh Muhammad Sori Dia ada seorang lagi Syekh Muhammad Kabit ni Seorang lagi sepupu dia tak silap Orang kesik ni Tapi dia ni panggil Syekh Muhammad Sori baca oleh sejarah dia, sejarah dia tu kita sebut aja lebah. Uh, ada situ. Saya ni makcik Orang Melayu panggil ni makcik lah. Bini dia orang Mesir ni, orang Zahar, orang Mesir lah, orang Kahira. Uh, orang Melayu pada, orang Mesir Arab pada. Sesungguhnya para ulama mutakaddimun mereka mengarangkan beberapa kitab-kitab yang banyak. Kita nak kira ulama Arab. Arab tu nak kira banyak. Ulama tokoh Melayu pun kita baca tak habis kitab dan antara saya Daud, hampir 100 buah kitab yang dia karang tu kadang-kadang kita baca tak habis. Ada yang dicita, ada yang tidak ditemui. Banyak kita sedak ni. Banyak dia karang. Ah ha, kamar dia hari ni kita pisah cari. Cari temu kita buat. Cari temu kita buat sebagai boleh kenal kita kita sedak dan boleh kita belajar, boleh kita mengaji. Itu pusaka tu nenek moyang kita tu untuk kita orang yang kamar dia ni. Ulama Arab tak kena kira dah. Kau tu, tak ada kena kira yang panggil tu banyak. Ah beberapa kitab yang banyak sangat pada ini ilmu, yakni ilmu fiqh. <tuh> Sehingga tidak dapat dibilangkan dan dihenggorkan dia. banyak kita nak bila kitab-kitab fiqh ni. Dah setengah orang tu kitab dia tulis apa akan beratus-ratus buah. Imam Jalaluddin As-Suyuti dia tulis saja 900 tajuk kitab. Bukan 900 jilid 900 buah kitab tajuk Maka satu buah tu kadang-kadang berpuluh-puluh jilid Atau ulama' Hari ni pun masih ada lagi ulama'-ulama' yang karya kitab besar-besar Masih ada lagi Ada penyawa lagi hari ni Kalau kita tunggu tengok dalam maklumat tu banyak lagi Yang buat syarah tu, yang buat syarah ni ulama' Arab Banyak lagi Cuma kita ni Kita tak tahu tu je Ulama' muslim, ulama' Ulama Saudi, ulama Suria, ulama Lebanon, ulama Maghribi, banyak lagi je kayak kita ni. Di antaranya kitab-kitab yang besar dan panjai pembahasan kitab besar pembahasan dia panjai. Uraiye dia tu panjai, syarahan dia tu panjai. Dan di antaranya pula kitab-kitab muhtasar yang ringkas, tak kecil-kecil. Lalu kitab kita ada jumpa satu buah kitab si Ahmad Kitab tu kita tak biasa dengar Tak biasa tengok Tak no. Yang baru-baru sekali ni Kita taklik kitab Syekh Daud Sudah Syekh Daud dia buat syarah akidatul awam kepada Syekh Marzuki. Nama kitab dia Al-Bahjatul Saniyah Fil-Aqa'idis Saniyah. Karangan Syekh Daud. Dia terjamuh daripada kitab Mata Akidatul Awam dan Syarah Akidatul Awam Tahsinailul Murad Nailul Maram Lebih kurang ni muka surat saya Dan kitab tu kita cita sudah dah tu Ada kita tengok pada nak dah ada Dan kita cita, tak baca Kita tengok masa satu kita baca 260 muka surat kita tak lep Kita tak lep Kitab tu kita jumpa At-ta'liqatul wadihah alal bahdatis saniyah Comel kitab tu bila kita talib boleh dua puluh muka surat Di akhir kita saya Daud Hak tomuk seribu tiga ratus dua belah Maknanya kita tu dah 100 tahun lebih Tomuk kau dulu Ada tercatat tiga muka surat Tiga sabah lah Tiga halaman muka surat Nama kita An-Nurul Mubin kita tak biasa tengok Rupa-rupa kita yang dibuat oleh Syekh Ahmad Al-Fatah Ha? Bila kita baca sejarah dia, sejarah Syekh Ahmad Tak sebut nama tu tapi kita baru jumpa Al-Nurul Mubin Alah Lalu tu kita pun tak boleh tambah pula Jadi sebuah kitab pula Nah, ha, Tiga muka surat Ada kita cerita sudah dah tu ha, kita tak nama tajuk Al-Hablul Matin ha, Syarah bagi Al-Nurul Mubin 130 muka surat Itu sudah kita cerita dah Dan kita tulis tiga hari yang kita ada nah. ha, 130 muka kita tulis Masa tempoh tiga hari Sebagai so, nak perkenalkan kita-kita seama. Ha, kitab terbaru tu baru siap baru sudah. Ha, mana orang kata ni ulama Melayu ni banyak kitab-kitab dia -kitab buat. Tak, ha, Syekh Ahmad ni hak ha Arab ada Hadawi pun ada. Ha, hebat nah hebat. Banyak lagi mungkin kita tak tahu karya manuskrip tulis setan ni yang masih tersimpan di muzium, banyak lagi tu. Di antara kitab yang besar itu ialah kitab Mutla'il Badra ini wa Majma'il Bahra ini. Ha ni kitab dia besar ni pasal cukup bab robok. Kalau kita nak ke kita buruh ya, syadaq luah dia kerana dia pak romok. Syadaq ni kada bab ibadat ya. Ha tak ada sudah. Kerana kita ini melekap pi dan meliputi empat romok. Iaitulah romok ibadat, amalat, munakahat dan juga satu lagi jinayah. Ya cukup kita dah. Cukup lekat. Kitab ini kitab mutlaing ni. Ha, bukan kitab taklik kita juga telah diamati dengan dia dengan kita ni oleh kebanyakan umat Islam di tanah Melayu dan di alam Melayu Nusantara. Banyak yang guna. Pak kita Malaysia, Singapura pun guna, dak setengah Brunei pun dia guna. Ha, maknanya negara Melayu lah masih guna kitab dia. Ada setengah tu dia panggil alih bahasa kepada bahasa Rumi. Dak. Ada setengah tu dia buat ringkasan ada setengah tu dia panggil tukar bahasa moden macam-macam dia membuat tapi yang kita buat ni kita tidak tukar cuma kita taklid di bawah Yang asal masa kekal yang asal cuma kita buat kaki suku tu cara kita oleh kerana bagai yang ada padonyo daripada pada kitab mutlaqin ni daripada akwal ulama yang sahihah dalam muzahak kita dan taksim mana membahagikan yang elok dia bagi kitab ni. dia dia com, dia bagi dan halusnya pada segala ahkam dan masalah-masalah lagi pula sahih pada ahkamnya oleh demikian itu melaba oleh para penutup-penutup ilmu dan pelajar-pelajar atas ma'amaktinya dan belajarnya dan mengajinya pada kebanyakan seluruh alam Islam Melayu. Banyak orang mengajilah kita ni. Lebih-lebih lagi dia buat mungkin kita petani ha, dak. Assalamualaikum boleh dikatakan adalah ia satu mata pelajaran dan satu mukara kitab-kitab yang dipelajari oleh setiap pondok dan pesantren. Pesantren itu mana pelajar pondok eklah. Pondok pun nak mengajarlah kita. Dan kita sini pun kita baca habis dah sekali dulu. Mutlaing hak tabuk hak hak sewahlah. Ah kita pernah baca habis dah sekali dulu. Ah mutlaing Karena ini kita tersimpan atas menyebutkan segala ahkam itu dengan secara mudah dipahamkan. Dan ini ni, ha, ni kalau dia mudah pergi Kalau dia mudah ni, syarah mutlak in Syarah yang ada di tangi antum sekalian ni. tangi fok-fok yang mudah lah untuk muda pergi ni. Ada sebuah syarah atas kitab mutlak badrai dawa majma'ul bahrain ni. Ada sebuah kitab syarah. Yang mana di dalam syarat ini kami akan mendatangkan dalil-dalil dan hujah setiap masa Allah ha, kalau hak tuai kita tak sebut, kita buat dalil. Kalau dia sebut dah pun kita sebut wiluah lagi. Kadang-kadang dia sebut dalil, dah. tapi tak luah, tak tahu tempat takrib. Ha, maka kita sebut dali luah lagi. Kadang-kadang dia sebut hadis, kita buat sebut kera'ah pula. Nak peluahkan masalah dalil Yang terdiri daripada Alkitab, Kera'ah dan Sunnah Nabawiyah jika didapatkan dia. Dan juga kami menyebutkan pendapat ulama-ulama muktabarin. Pendapat ulama yang lain lah. Bahkan kadang-kadang kami menyebut pendapat ulama yang lain daripada Fukuha syafi'i. Kadang-kadang kita tambah juga muzahak lain. Tapi tak banyak lah sikit-sikit lah. Tak supaya kita taklik buruk yang tertolak tu. Dan tu banyak kita sebut pendapat pak Fukuha pak muzahak dengan secara luah-luah. -luah. Sini kita sebut mus musyafi'i, hal lain tu sebut, sebut sambil le, Sikit-sikit lah, tak banyak. Takut jadi besar lagi. Dan yang membangkitkan kami pada menulis syarah ini, mana yang membangkit itu sebab boleh kita nak tulis ni sebab gapo? Kita ni kita tulis uh, setelah daripada sudah wisahul afrah. Bila khatai wisahul afrah, dua jilid kita sudah daurah dulu, dah kita tulis kitab ni. Disebabkan apa boleh tulis kitab ni? Ialah untuk memudahkan kepada pelajar-pelajar dan mereka yang mau mencarikan dalil-dalil dan nusuh-nusuh dalam kitab mutlak ini. Kalau nak cari dalil ke apa mudah buka, buka tengok ha dalil di sini. Tak. nak kena pergi korek lah kitab mari-mari dah pakai tengok situ lah. Ha dia mau rajin tengoklah. Kadang-kadang kita tu nak tengok tak tahu kitab ada tak ada lagi. Tak. Ha. Atur dan nusuh-nusuh dalam kitab Mutla'in Badra'i ini itu yang mana tidak didatangkan dia oleh pengarang kalau musoneh tak sebut kita buat lagi kalau dia sebut dah tak ada apa sebab kadang-kadang dia tak sebut dah ada kadang-kadang hadis dia buat tu cari tak jumpa buat dah akan sebut depan hadis tu kadang-kadang tak jumpa cari dia ambil di mana tak tahu juga ada kadang ada kat depan akan sebut dan juga kerana menunaikan permintaan beberapa ramai daripada saudara-saudara kami dan sahabat kami. Ha, ini pun ramai. Dia. Masa kita tulis wisat apurah tu, Bila jumpa kawan guru yang minat tulis kita tu, Tak. Tentang kita kita. Dia eh, buat mutlain pula. We. Ha, buat mutlain pula. InsyaAllah doa. Tapi dengan takdir Tuhan boleh buat juga lah. Ha, ini doa kita akan perhabis. Ha, 4 kan kita tengok kita buat perhabis. InsyaAllah. Supaya kami menuliskan satu syarah atas kitab tersebut. bangga dengan izin Allah Ta'ala dapat kami menulis sedikit taalikot, Ta'lik bagi kita bubuh atas kitab asal lah. Dan syarahan di atas kitab ini. Oh ya, sasilah je. Tak ada maksud apa-apa, sasilah gitu. Akhir ini kami berharap kepada Allah Ta'ala. Semoga syarah ini akan menjadi paduman kepada kaum muslimi, muslimat. Semualah juga sebagai rojak ke kepada mereka ha, tengok kitab mutlak ini tu buka tengok je kita tulis tu je mudah ada dengan takrif ada dengan dalil ada pendapat fuqaha ha, maka tengok di situ dan kami harap pula bahawa Allah taala terimakan ini amalan daripada kami yang kita buat dan memberi manfaat dengan dia dan menjadi balasan pahala untuk ibu bapa kami. Tak pada-pada guru-guru kami Tak kami sendirilah Di hari akhirat kelak Bah pada mati kah Sesungguhnya Allah Ta'ala jualah yang sebaik-baik memberi Dan membalas balasan yang baik dan terhadap amal. Ambon Akhir sekali nya maka barang yang ada padanya pada ini syarah Daripada yang elok, tak betul, dan yang sahih, dan yang memberi faedah Maka itu adalah daripada limpah kurniaan Allah Khatuh Allah Ta'ala Dan yang ada yang ya lain daripada demikian Benar hak tak betul, hak salah Maka itu adalah daripada kekurangan kami Dan juga ketaksiran kami dan kelalaian kami Hak tu hak kita lah Hak tak kena hak mana tu Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Apalah sayyidina sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu wa salamuhu alaih ila yaumiddin Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Pak ah, bawah tu tarikh tulis dah 21 Ramadan Haa tahun ni dah tulis tahun baru ni Ibu pak bulan posoh pak puluh ni Bulan lima, bulan dan riwayat hidup Allah Syekh Muhammad Ismail Dawudi itu kita harap baca sendiri lah tak ada itu sebagai latar belakang riwayat hidup dia kita pergi kepada muka surat 17 kita masuk kepada muka dimuh Syekh Muhammad pengarang kitab tu yang tu lah dengan Wisa Afrah Mutla'ing Wisa Afrah Bahrul Wafi dah banyak lagi kitab-kitab dia yang kita kenal Wisa Mutla'ing, Mutla'in Khatullah Tua Tullah ha, nah, Tua ya. Pengarang sama Baru Wafi besar Baru Wafi tu Bani kita Rumah tu ada ha, nah, Lepas tu dah banyak lagi Kita ada al Jatul Mardiyah Al-Kawqabud Duri Nuril Muhammadi Kita ada sini yang Kita tercatatnya 9 buah ya, Sembilan buah nah, Kalau ada ada rumah ni Ada tiga buah Empat buah kita ya Nah Hak lain tak jumpa cari kalau tak pisah-pisah hip. Pohi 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 ada. Ah, lain jaga terkena mana lah. Jaga ya terkena kau tiga buah ni. Mutlaing, wisa aprah, bahru wafi. Adul sun, tu, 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 tu. Nah, tu jaga-jaga kita kena. Cari-cari. Nah, Semua kita jauhi tu, tulis saya Tulis saya tulis siapa, kita jauhi belakang. Kita masuk pada mukaddimah bagi pengarang. Bismillahirrahmanirrahim Muqaddimatul Mu'alif Mu'alif tu Syekh Muhammad Dawud Dua kitab Mutla'il Madrai Dengan nama Allah Tuhan yang amat murah Lagi mengasihani segala hamonyo. Hmm. Tu hmm. talik sikit bawah Ketahui olehmu bahawa Bismillah basmalah itu Yang bismillahirrahman tu Disunatkan dia pada tiap-tiap pekerjaan Dan tiap-tiap kelakuan yang diiktimamkan dia Pada syarat Benda yang diamati pada syarat Disunat kita bismillah Kita nak berjalan, kita nak makan, kita nak tidur Kita nak benda buat Apa benda ihtimam pada syarat? Bismillah Dan hara basmalah atas perkara yang hara Yang zati seperti minu agak Harap bismillah. Namena agak gelas bismillah. Harap. Benar harazati. Dan makruh atas perkara yang makruh yang zati seperti tilik pada farak isteri. Ha, kita ni ada ulama yang mengatakan kita tilik pada farak bini kita makruh. Maka nak tengok farak juga bismillah, makruh. Jangan nama sunat bismillah, bini kata apa ni, apa ni. <laughs> Kadang nak bismillah lah jamuh-jamuh lalu lah sini. Tak. Ha, makruh. Ha, makruh bismillah. Bila nak tengok pada parak bini. Tengok-tengok ha, pak Allah. Ha, Allah pula dah. Tak ada apa-apa lah. Kejuk. Tubik lah pak Allah pula dah. Ha, Akhir-akhir. Okay, okay. Astaghfirullah. Katuk kan? Tubik pula. Tak. Kejuk. Ha, ada pun hara yang aridi. Ha, hara aridi ke mana? Benda tu bukan hara. Tapi dengan sebab benda yang lain. Hari Zati ni atas diri benda. Cukup agak hari. Hari Aridi ni seperti berwuduk dengan air di rapah. Kita ni air tak ada. Ambil air tak jemur ke, pondok ke. Curi air ke, kita ambil air semaya. Ha. Dan makruh Aridi seperti makai bawah putih. Ha. Aku mana? Bismillah. Maka di sunat basmalah. Kena keduanya. Kena benda hari Aridi. Dan kena benda yang makruh Aridi. Sunat Bismillah. Abak menanti panggil hari itu hari hari yang baru datang Aridi aridnya yang mana kedatangnya yang baru. tu bukan hari dengan sebab kita ambil air orang itu masalah aridi Dan wajib basmalah di dalam solat semaya kita lemu kita kalau tak ada bismillah tak sah. Itu wajib wajib basmalah wajib bismillah. Karena ia satu daripada fatihah dan fatihah tu pula Ruknun min arkanis solat atau nah, bahagilah Quran lagi. Tu. Cuma ikut sipulah sikit-sikit lebih kurang bab bismillah. Di bajuri bajurilah sebagai rojak. Tabak Darul Hadis, tabak lain tak jumpa tu. Bajuri banyak tabak. Kalau tabak Darul Minhaj pak jilid lah ni. Ha? Tabak Darul Hadis dia dua. Atau buat dalul minhak yang paling comel sekali Pak jilid Bajuri ha? ha? Maka kita tengok dalam Tomok kaya yang kita tulis tu Ada sebut di situ Alhamdulillahillazi syahidabi wujudihi jami'ul kainati Subhana Huwa Ta'ala Al Malikul Allamul al Qadimul al Baqil Qaimu Bi al Qadiru Ala Al Al-Ijadi wal I'dam Segala puji bagi Allah Tuhan yang mensaksi dengan adanya Tuhan yang mensaksi dengan adanya ada Allah oleh sekalian kainat, segala makhluk semua menyaksi kata Tuhan itu ada. Malah kalau orang, orang kafir ya, ataupun setengah-setengah orang yang tidak beriman dengan Allah, Tuhan itu ada. Kalau orang, -orang beriman, tetap Tuhan itu ada. Ya. Maha suci ia Allah daripada kekurangan dan yang maha tinggi yang mempunyai kerajaan, itu Tuhan. Lagi yang amat mengetahui, ha, itu Tuhan. Tuhan yang kodim lagi kekal itu isyarat kepada sifat apa? Ha, sifat sifat Tuhan belaka tu al baqa kidam baqa al qudrah nah atau ha, sifat Tuhan belaka dah tu kalau oh, kita dah belajar sifat 20 tu situ dah tu ha, lagi kekal yang berdiri dengan za atau ha, isyarat kepada qiyamuhu min nafsi Tuhan tu ha, maknanya apa dia panggil ada dengan secara diri dia Yang kuasa ia atas mengadakan dan meadamkan Meadam tu kalau tengah kita jawi dan meniadakan terjamuh gitu Dia panggil terjamuh harap jauh jawi Dan meadam, meadam, adam tu mana harap Adam, ada adam mana adam Adam e adama, mana e -dam, e -dam ni yang ha ada, kita tak ada Sebab tu istilah yang baru kalau bila kata adam e tu Bahasa kita panggil perhancis Hukum adam e Apa? perahan ciwit kalau orang yang kena kadi yang berat-berat ke tak istilah Arab tu kalau baca mana Adam tu mana gatung ha hukum-hukum bunuh hukum bunuh ha hukum bunuh bagi Adam mana hak ada we tak ada mana mati lah ha tu mana do tu mana Adam kan Al-Ladhi farada alayna ta'alluma syara'i'il islami wa ma'rifata sahihil mu'amalati wa fasidihah Lita'rifil halal wal harami Tuhan yang mewajibkan atas kita Kita mukallah ni Kita mukallah ni mana orang yang selai Adakah orang kafir ditaklirkan dengan hukum syariah Hilah ulama Kalau kita usul fiqh membahaskan bahawasanya Orang kafir ni tidak di La tukallafu bifuru'is syariah Nah, tidak ditaklif. Sebab kita tak suruh paksa dia buat amal, tak suruh paksa dia semaya. Yeah. Ha, ada ulama mengatakan orang kafir pun ditaklifkan bi furu'is syariah dengan dalil akhirat esok dia akan diazabkan oleh Allah. Itu khilaf satu. Maka murak dengan di sini kita ni kita mukallaf muslim akil baligh tu kita. Belajar segala hukum agama Islam Tuji dan belajarkan pengetahuan segala hukum sah muamalat anak ha, wisah jual beli dan pasti inyo ha, pasti mana tak sah supaya diketahui akan yang halal dan yang haram ha, kita turun taklik bawah sikit tarikh bagi sah ataupun sahih itu ha, sebagai taklik nak perluah tu Lepas tu nak ruah lagi-lagi bukanlah marajik lah kita lain pula lah ialah hukum syarak yang didapatkan sebabnya ataupun sempurna rukunnya atau wala sah bila sebab dia ada maka adanya musabab dan rukun dia tu pula ada sempurna maka sahlah benda tu dan syarat-syarat bila syarat tu ada dia panggil sah macam semayalah jadi kalau kira semayal tu sebab dengan rukun tu so, syarat tu masuk dalam tu dah lepas semayal Semaya yang sah ni Semaya cukup rukung Semaya cukup syarak Sah ha? Sah dia panggil Dan puter nafi manik ha, Manik jangan berada Kalau dah manik tak sah juga nah, ha, Puter manik Seperti semaya sah itu Lepas zemoh daripada Dan jualan yang sah Maknanya semaya yang sah tu kena, Lepas zemoh, Lepas zemoh ni mana tu tak tutup dah Semaya kalau sah kita tak kena buat lah, lah. Hak waktu tu tu Nanti buat waktu yang lain pula Tapi kalau semaya tidak sah Tetap zemoh kita kena buat pula Kena buat lagi Seperti warik pada hadis ha. Al-Musih usalata Nabi suruh semaya tiga kali Dia kata Salli fa inna kalam tu salli Itu tiga kali Ada yang Al-Musih usalata tu Rafiq bi khalat az Nampak maya tak sah Semaya tak ada tamak ni no Ha, semayang, muntah semayang lagi Sampai tiga kali Akhir sekali Nabi kata Izakum kum tak isa ila salah kabir ila akhirih. Jadi menunjuk bahawasanya kalau sah dah tu lepas zemah. Lepas tutup wajib tadi kita. Kalau tak sah tak lepas. Bila tak lepas arti kita tinggal semaya. tu masalah dia. Ha. Dan jualannya sah yang berpindah pada oleh milik. Ah ha, jual beli kalau sah daripada hak kita jadi milik orang. Okay. Jual beli kalau tidak sah milik tak boleh. Jual beli sah. Dan nikah yang sah ialah nikah yang halal dengan dia tamat nak. Tamat nak ni maknanya mengambil kesedapan. Ah ha, di antara dua laki isteri, nah ha, mengambil kesedapan ada laki bini. Tu nikah yang sah. Kalau tak sah, Allah ha, tak boleh. nak ambil kesedapan tu. Jadi haram pula. Jadi nak zina, jadi ikut subahat kan tu. Ana ha, ni nikah yang sah. Adapun takrif fasid ataupun al batil itu ada ha, Dia sama tu Pasik mana punoh Batal mana punah Ialah hukum yang tidak sah Sama ada ia pada ibadat Ataupun muamalat Arti panggil batil Sama ada berlaku cederanya itu Pada rukun ataupun pada syarat Perkara yang pasti ataupun yang batil itu tidak terjadi atasnya oleh kesan syarak tak ada hasilnya lain. syarat tak ada. Yang teratur di atas hukum yang sahih. Dan adalah yang pasti dan yang batil itu dilarakan. Lara ni perih saja. Kalau buat apa, letih. Itu lara. Tak ada boleh ke apa satu. Kena semaya semula. Pasal lara. Dan tidak ada ia pada pandangan syarat. Syarat tidak aktifah dan tidak kebilangan. Membuat apa semua tak buat. Pasal batal. Pasal pasti dan wajib dihimuhkan dia himuh ni kena buat semula dan mendirikan dengan dia dan dikembalikan ataupun yang adahkan dia pada ibadat. Ah ha, pendek kata bila tak sah kena buat semula. Kalau buat jual beli kena ganti semula. Ha. Jual beli tak sah kita ambil guna dah. Kena ganti semula orang. Okay? Kalau buat jual beli dihimuh. Seperti barang yang wajib digantikan dia pada muamalat. Gerti dak kata muamalah. Kita akak jual beli dengan bayih. Jual beli tak sah. Bayih makan berat nak nak bagi kita. Bila tak sah, bayih kena ganti semula kita. Uh -huh. Kalau tak jadi. Ah ha, tu kita bahas panjang lebar jual belilah masalah akad ijak kobo apa semua. Cara baik ulama muatah lagi pada pendapat fuqaha tu panjang lagi tu kena kira bercara semula ha, tu. Hmm. Jika mahanaki oleh ampunyo. habis. Ha, tu ke buka Di antara marajatnya kita tak buat tamak eh. Ha, bagi Muhammad Zahili. Aka satu di sana Ta'arif haram itu Gapa mana harif ha, Jadi hari oh, banyak kita kena Harif-harif ni Kalau kita buat berdasar tinggal tak berdasar ha, gitu. Pasal kita Ialah barang yang dituntut oleh syarak Meninggalkan dia Syarak suruh tinggal Setiap benda yang syarak suruh tinggal Dia panggil ta'arif harif Akan sebagai tutup yang jazim Yang wajib Mu kena tinggal, mu tak tinggal tak boleh. Bahkan kalau dia buat juga dan diseksakan orang yang kalau dia buat dosa dan diberi ganjaran pahala bagi orang yang meninggalkannya. Siapa yang tinggal boleh pahala itu sebagai takrif dia. Kita tak ada sebut takrif bahasa Arab lah, ambil lalu. Jika tinggalnya itu kerana junjung perintah Allah, ha, baru boleh pahala. Kalau tinggal lain pada tu tak boleh. Misalnya kita kata no, Orang ni main judi Ah ha, lah minum air ketong lah tu Tak kemudian bangkak dia Mungkin kalau minum lagi aku berdiri tak apa Dia pun takut lah Takut dia berdiri tinggal Tinggal benda yang arrah Adakah boleh tak Boleh Sebab apa tak boleh? Sebab tinggal bukan kerana Allah tinggal kerana untuk mana nak Ya masalah hak kata boleh pala jika tinggal kerana junjung perintah oh tu helare minum kita ni tinggal ha tu boleh pala apa lah ha, kalau tinggal semata takut pada makhluk tak boleh pala tinggal tu boleh bukan tak boleh tinggal tapi pala tak ada kait masalah pala ni kalau kita tinggal kerana junjung perintah Allah kerana imtisal awamirillah situ ha? kalau tinggal bukan kerana Allah tak boleh pala Supaya tinggal makroh Tinggal Dengar benda makroh Kerana tak juga Busuk mulut Alih halau Kerana tinggal makroh kota juga Wajib Kerana benda makroh ni Saya hey, tak suka ha, Alih halau Maknanya kita nak tinggal satu benda ni Niat molek Niat di awal Niat molek Tinggal tu juga buat apa Situ kita nak Dan melekat pergi tiap-tiap perkara Yang keluar pada seorang mukallah Daripada perkataannya Seperti mengupak atau hari Atau semua ada hari perbuatannya seperti mencuri hari Atau pada amalan hati seperti hasak dengki Semua ada Mana tak kira Dalam hati perbuatan perkataan eh, Semua berlaku benar hari Berlaku benar hari semua tu. وَجَعَلَ مَا آلَ مَنْ عَلِمَ ذَلِكَ وَعَمِلَ بِهِ الْخُلُودَ فِي دَارِ السَّلَامِ وَجَعَلَ مَسِيرَ مَنْ خَالَفَهُ وَعَصَاهُ دَارَ الْإِنْتِقَامِ Tuhan yang menjadikan kesudahan mereka yang mengetahui akan yang tersebut Maknanya tu yang Kesudahan mereka tahu Tuhan yang dah Apa dia syurga lah dan beramal ia ia mereka dengan dia yakni dengan yang tersebut tuha tuha jadi ke apa mafu dia tu kan? akan berkekalannya di dalam syurga kampung yang sejahtera akan kekal di syurga tempat yang kekal abadi dan dijadikan kembali dan ketetapan mereka menyalahikan dia yakni akan yang tersebut tadi dan derakakan dia di dalam neraka kampung yang diseksakan hambanya Orang okay, yang neraka Allah Orang neraka tersebut itu neraka pada Allah dah lah Orang okay, tak mengaji, orang tak kerti hukum, akam, apa semua Itu okay, neraka itu hadah Wassalatu okay. wassalamu ala sayyidina muhammadin al-mamu'usi rahmatan lil anam Wa ala alihi wa sahbihi bararatil kiram dan rahmat Allah dan salamnya atas pengulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bangkit akan dia akan Nabi Muhammad rahmat bagi segala uh, segala makhluk semua rahmat bagi makhluk dan atas segala keluarganya keluarga Nabi Muhammad mateb kami dan sahabatnya sahabat Nabi Muhammad yang banyak kebajikan mereka itu Lagi melio sekalian ha, Kita tengok ha, Bawah tu akar dua Di sini pengarang menghimpunkan selawat dan salam itu Pada buka demuh dia adalah Salatu wassalamu Biasa je hipunglah dua-dua Beliau berdasarkan kepada Forman Allah Ta'ala Yang bermaksudnya Sesungguhnya hak itu tu kita nakal, kita telakah. Allah dan malaikatnya berselawat arti memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang beriman, berselawatlah kamu kepadanya kepada Nabi serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya kepada Nabi kita Pengarang-pengarang tuai kita kitab mutlaing lah. Mentafsirkan selawat dengan makna rahmat. Ha cuba tengok terjemahan dia. Dar rahmat Allah. Ha, tengok terjemahan dia lah. Dar rahmat tu dia panggil tafsir selawat dengan makna rahmat yang disertakan dengan ta'zim yang memberi arti membesarkan Allah. Ha, membesarkan Allah. Seperti barai yang dikatakan oleh Syekh Bajuri rahimahullah taala. Sebagai ulama berkata semata-mata rahmat. Ta'zim ke tidak ta'zim tak kira. Ada ulama yang kata lagu tu. Disertakan dengan ta'zim ataupun tidak. Ha ni kita tengok dalam kitab Tuhfatul Murid Rajak K ni. Tapi bukan hak sekurah tu, cerita ke hak baru jilid yang ditakik oleh Syekh Abdul Salam Sanar ulama Suria. Tebal satu jilid lah, lebih kurang ni juga. Ah Tawaq Darul bayruti Aku ha, buka, buka tengok situ dan jemhur ulama mentafsirkan salawat dengan bahawasanya salawat dari Allah Ta'ala dengan mana rahmat. Ha, ini selalu kita dengar ni. Salawat daripada Allah dengan mana rahmat. Dan daripada malaikat dengan mana istighfar. Ha, dan lain dari dari lain daripada keduanya Allah dan malaikat dengan mana doa. Ya, tengok tepat-tepat lah. Kalau salawat Allah pada, makna rahmat al ila apa ni al alamah dusuki lagi al kita asyhadusuki dusuki lah rahimahullah berkata perkataan yang tahqiqnya al qaulul muhaqqaq perkataan yang ditahqiqnya selawat daripada Allah itu dengan makna memberi nikmatnya nya Allah maka badal selalu tu Allah tu badal pada nyonya lah yang disertakan dengan ta'zim ha tu hak Hak dusuki kata Jadi ada khilaf juga lah di antara ulama tu Tentang masalah hak tafsir selawat Dan dari melekat Manusia dan jin dengan mana doa Atau pendapat Al-Qaulul Muhakkaku Al-Tahqiq lagu tu Dan pendapat jemuh ulama yang telah terdulu sebut itu Pak hmm. Atas tak ni? Pak ha? Atas tu jemuh ulama adalah menyalahi perkataan yang tahqiq. Ha tahqiqnya hak Imam Dusuki. Ada ha, muhu tu menyalahi tahqiq. Takmilatun. Pembahasan selawat atas Nabi sebagai takmilah tambahan di sini. Ya sebenarnya kalau kita nak buat selawat ni kita boleh royaklah dua tiga buah kitab berkat dengan selawat. Antara kitab kita yang cara hak selawat Al-Qaulul Bani. Ah uh, Nabi Syafiq bagi As-Sakhawi satu jilid sebuah kitab lagi pula tu kitab haslawat as-salatu as-salatu alal al madhahibil arbaah -ma cara haslawat saja pak muzahak nah satu jilid kata apa cara haslawat saja ada buah tu kita ada beli jadi mudah nak tengok dalam ni muzhak aku tu dah banyak buah kitab lagi haslawat tu nah. haslawat saja dia hipung dia hipung tak sebuah kitab Apakah pengertian selawat Allah dan para malaikat atas Nabi? Sebagian ulama berpendapat bahawa selawat dari Allah atas Nabi itu maknanya memujinya Allah atas Nabi. Ha, ada orang katanya selawat Allah atas Nabi mana Tuhan puji Nabi. Tuhan puji ke Nabi. Itu pendapat Bukhari dan satu ta'ifah pada ulama. Pendapat ini adalah yang terlebih azhar. Hasan Basri dan Sa'id bin Jubaid mereka berpendapat bahawa salawat daripada Allah atas Nabi itu maknanya rahmat dan keampunannya nyonya Allah kepada Nabi. Ha, gitu pula. Tuhan ampun Nabi, Tuhan beri rahmat ke Nabi. Dan satu pendapat lagi murak dengan salawat itu keberkatan dan kemuliaan. Ha, itu kita buka marajik lah kita tulis bawah. Adapun salawat malaikat Maka pengertiannya ialah berdoa bagi Nabi. Kalau kata mereka selawat ke Nabi, berdoa bagi Nabi. Dan istighfar, makna memohon keampunan dari Allah kepada umat Nabi. Itu makna gitu. Khulasahnya. Selawat dari Allah itu lain daripada selawat daripada para mereka. Jadi tak samalah. Kata Allah, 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 Demikianlah berkata Abu Hayyan dalam kitab Barul Muhyid. Kita tafsir dia. Tafsir Badrul Muhit ni ada berkaitan dengan Pak palugah, acara halugah mana. Adakah selawat atas nabi itu wajib ataupun sunat? Ha tu tengok tepatlah. Para ulama bersepakat bahawa selawat atas nabi itu wajib satu kali dalam seumur hidup. Umur kita sekali kena selawat kau. Ha, selawat kau sekali. Akan tetapi mereka berselisih pendapat pada selawat dalam majlis perhimpunan. Ha, seperti itu ada gambar-gambar ni. Satu khilaf ulama yang disebutkan nama Rasulullah. Maka sebahagian ulama berpendapat bahawa selawat dalam majlis itu wajib. Ha, selawat. Tiap-tiap kali disebut nama Rasulullah. Bila sebut nama Nabi, wajib selawat. Tak selawat berdosa. Itu satu pendapat ulama yang pertama. Sebahagian ulama pula yang lain pula mereka berpendapat bahawa wajib satu kali pada majlis tersebut. Ha, kalau kita duduk ramai-ramai ni kita sebut sekali tak apa dah. Lepas tu buat sebut pula tak apa duk dia pun. Ha, tu satu kali kena ada. Sekalipun diulangi sebutnya dalam demikian itu majlis beberapa kali. Tapi kita sebut sekali ya. Ha, tak apa dah. Dua pendapat lah tu. Pendapat yang ketiga berpendapat bahawa Salawat itu wajib membanyakkannya ha, Tanpa dikait dengan bilengi ataupun majlis Haa, ni kena salawat banyak Tak ada kira majlis, tak ada kira bilengi banyak mana Salawat sudah Mereka berkata juga Tidak mencukupi dan memadai dalam seumur hidup itu Satu kali salawat atas Rasulullah Kalau oleh umur hidup sekali itu, tu padah Haa, ni pendapat yang ketiga tu tiga situ Jumhur ulama berpendapat bahawa salawat atas Nabi itu adalah kurbatun dan ibadatun. Kurbah tu mana kebajikan lah. Mendapin diri pada Allah. Dan satu ibadat untuk mendekati kita dengan Allah. Sama lah dengan berzikir, tasbih, tahmid. Dan wajib satu kali dalam seumur so hidup. Jumhu ini jumhur ni. Jadi sunatkannya salawat tiap-tiap waktu dan tiap-tiap ketika. Dan saya kira bahawa membanyakkan pada selawat dalilnya hadis yang diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah ila akhirih bahwa Rasulullah bersabda ia Sesiapa yang berselawat atasku satu kali Allah Taala selawat ke atasnya sepuluh kali. Ada sahih Muslim tu ni sebagai dalil, bukan eh, dhaif Muslim. Ha? sebagai dalil maka ha, mengikut Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasanun sahihun. Bawah sekali dah. Hasanun sahihun. Satu hadis. Satu hadis lagi hadis Anah bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ia yang bermaksudnya sesiapa berselawat atas aku satu kali dan saya Allah Taala selawat ke atasnya sepuluh kali. Ah ha, tu kelebihan dia dan digugurkan daripadanya sepuluh kesalahan. Sepuluh kesalahan Tuhan gugur, Tuhan selawat sepuluh kali. Serta diangkatkan baginya, yang ini oleh Allah Ta'ala, diangkat baginya bagi sesiapa itu sepuluh darjah. Ini di akhirat. Ini di riwayat Imam Nasai. Adakah wajib selawat atas Nabi di dalam salat? Masa kita semaya ini wajib selawat atau? Ha, secara kesimpulan, pendapat Muzahat Syafi'i dan Ahmad Selawat itu wajib di dalam solat. Wajib selawat lah semuanya. Dan tahiyat. Kalau tak selawat, tak sah. Ha? Dan tidak sah tanpa bersalawat. Ha, kalau semuanya tak ada selawat, maka tak jadi. Pendapat Imam Malik dan Abu Hanifah. Ini secara Pak Muzahat. Secara pitah-pitah dekat-dekat lah. mu'akkadah dan sah solahnya tanpa berselawat akan tetapi nya serta makruh. Zak Maliki Hanafi katanya sah semaya tapi makruh tu. Kita semaya tak selawat. Untuk lebih lanjut kita nak tafsir Ayatul Ahkam bagi Dr. Sobuni. Mati dah tu kan eh? ni, dua jilid kita ni. Tafsir Ayatul Ahkam ataupun nama satu lagi yang terkenal dengan Rawat Ul Bayan. Dua jilid kita ni. Adakah harus selawat atas lain daripada para anbiya? Selawat ni untuk nabi. Adakah orang lain boleh dak selawat? Selawat ke sahabat, selawat ke tabi'in boleh dak? Para ulama telah berselisih pendapat tentang selawat selain daripada para anbiya alaihi wassalam. Sebagai ulama mereka berkata selawat itu harus atas lain pada para anbiya. Boleh. Ada ulama kata boleh kita nak selawat bukan nabi, tak apa. Kerana pengertian makna selawat itu doa Dan doa boleh siapa-siapa pun Dan doa itu haruh bagi ambiyak Dan juga lain pada ambiyak ha, Ini satu pendapat ulama pertama Dali mereka itu ialah hadis yang diriwayat daripada Abdullah bin Abi Aufa bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Ah ha, tu tengok. Ali Abi Aufa tu bukan Nabi keluarga Abi Aufah Ha ah, ha, boleh. Ada Sahih Bukhari tu, Abu Bukhari dan Muslim. Jumhur ulama pendapat yang kedua. Berpendapat bahawa selawat itu tertentu dengan para anbiya sahaja. Ha, Salawat ni untuk Nabi ya Allah Taala. Eh? Tidak lain daripada anbiya bahkan disunatkan tarahum apa makna tarahum Yani kata rahimahullah tarahum rahimahullah ni orang mati dah orang hidup hafizahullah tak amot tu ada hidup lagi rahimahullah tak kena tepat tu dan taraddi taraddi ni kata radhiyallahu anhu atas lain pada kedua nak taraddi boleh imam syafi'i radhiyallahu anhu boleh daripada para sahabat dan tabi'in dan lain-lain Al-Allamah Abu Sa'ud di dalam kitab tafsir Abi Sa'ud berkata Adapun selawat atas lain daripada para anbiya maka haruf atas jalan mengikut atah ha, atas jalan tabaan tak apa tu tabaan ikut seperti kata Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa zurriyatihi wa atba'ihil mu'minin sebab wa alihi tu atas pada kata Muhammadin warga zurriyah atba'ihi pengikut-pengikut selawat atas jalan mengikut tak apa. Tapi kalau istiqlal tak boleh, wajib mohon lah wajib mohon. istiqlal tak boleh. Imam Syafi'i sallallahu alaihi wasallam tak boleh. Ya untuk Nabi ya. Imam Syafi'i kena taraddi tarahum, Tak boleh. Imam Nawawi tak boleh salah, malaikat atas jalan tabaan ikut. Ha? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sebut giwa tak apa wa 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 Tak apa. Maka berkata Syah Bajuri Disuruhkannya Disuruhkan selawak Maknanya atas jalan mengikut Boleh Dalinya hadis Ka'ab bin Ujrah Bahawa Rasulullah bersabda Pakulu maka, selawak, maka katalah kamu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin ila akhirihi Alisahahim Uh, kita pergi kepada muka sana dan atas segala keluarganya siapa keluarga nabi ni keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada beberapa pengertian Ada beberapa a uh, takrif dah beberapa makna dengan diiktibarkan makam dia makamat darjat pang, pangkat dia pada makam doa -ba dalam do bab doa lah makam doa itu lalu bab doa iaitu tiap-tiap orang mukmin ah, ha, tu keluarga nabi dalam bab doa sekalipun yang deraka pada Allah walaupun dia deraka dia maksiat Allah tapi dalam bab doa masuk keluarga nabi kerana yang deraka itu bersangat berhajak kepada doa dari jalan orang yang okay, deraka ni dia perlu sangatlah doa orang okay, untuk dia itu dalam bab doa pada makam puji dalam bab puji pula itu tiada orang mukmin yang bertakwa pada Allah. Siapa yang mukmin takwa tu ha? Keluarga Nabi. Situ. Sebab puji. Dalilnya hadis Al Muhammadin kullu taqiyyin. Keluarga Muhammad itu ialah tiap-tiap yang bertakwa pada Allah. Keluarga Muhammad. Pada makam zakat. Jadi hak bawah tu sebagai takrir tu kita tinggal lah. Nah, setengah, setengah tu. Dalam bab zakat bila kata keluarga Nabi le zakat we. Oh, apa ni keluarga Nabi tak boleh makan zakat. Siapa keluarga Nabi? Itu Bani Hashim Bani Muttalib. Ada mazhab ad Syafi'i. Maknanya keturunan dua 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 bani ni tak boleh makan zakat. Hari ni Datuk Datuk Said tak boleh makan zakat. Fuad Bakar Said, Bakar Bakar itu keturunan daripada Bani Hashim Bani Muttalib tak boleh makan zakat. Kalau bab zakat itu dikatakan alun Nabi. Keluarga Nabi. situ. Dan Banu Hashim sahaja pada muzak hambari dan maliki. Mana-mana ha, tak asuk. Dia kilah ni. Dan pada muzak Hanafi. Iaitulah lima. Alu Ali. Keluarga Ali. Alu Ja'fa. Alu Uqailin. Alul Al Abbas. Dan Alul Al Haris. Hanafi dia Banyak keluarga. Dia tak ambil hahumi. Dia ambil hujung dah. Itu so, daripada muzak Hanafi. Imam Jalaluddin Al-Muhalli Bukan sayuti ni Berkata Keluarga Nabi ialah mukminin dan mukminat Daripada anak-anak Hashim dan Muttalib Al-Kafi tak asuk al tak asuk Masuk berimil Sebagai ulama berkata Anak-anak cucunya ha, Masuk anak cucu dia belakang Sebahagian yang lain pula berkata Ummatul Ijabah Oh, ini luah doa ah. Keluarga Nabi ni semua umat Nabi yang terima Islam. Allah doa. Ni. Ha? Kata Azhari, ini adalah pendapat yang paling betul. Ini akhir. Ini. Ha? ini pendapat yang paling betul. Dan juga pilihan Imam Nawawi. Ha, lepas tu dia buka dalam. Le, lepas juri dan juga lagi tak muhandi. Habis kata. Dan sahabatnya yang atas. Dah. Siapa dia sahabat ni? Ulama muhaddisin, ulama-ulama hadis, yakni pakar ulama hadis berpendapat bahawa sahabat itu ialah tiap-tiap orang Islam yang melihat Rasulullah. Orang Islam yang nampak Nabi bukan dalam mimpi. Masa jaga. Kalau orang tengok Nabi dalam mimpi bukan bukan sahabat tu. Imam Bukhari dalam sahihnya berkata, Man sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam au minal muslimin fahuwa min ashabi. Mereka yang bersekali dengan Rasulullah ataupun melihat Rasulullah dari orang-orang Islam maka ianya adalah sahabat Nabi. Siapa yang tengok Nabi, orang zaman Nabi, dia sahabat. Patut syarat dia banyak lagi tu kena orang beriman banyak lagilah. Kalau turut jumlah hajar dia tak ada banyak Sahabat Nabi tu mana? Ma al-Islam dia kena mati atas Islam mukminan bihi kena berime dengan nabi bukan semata tengok ra'ahu saja tak jadi dia kena amana bihi wa ma al-iman tu syarat nah sini kita tak nak sebutlah panjang lagi lagi kita lain ha, kata Syekh Bajuri murak dengan sahabat itu mereka yang berhimpun dengan nabi beriman dengannya ha. nah Setelah dibakit jadi rasul sekalipun tidak dapat melihat nabi. Ha tu baju dikata tak nampak tak apa tapi yang penting dia dai dengan nabi dan dia berimeh dengan nabi. Di antaranya sahabat yang mata buta. Abdullah ibnu Umar maktum mata buta. Sahabat nabi berimeh dengan nabi sekali dengan nabi, perai kali dengan nabi, sahabi. Nampak nabi tak? Hmm, dia mata buta tak nampak nabi. Ha, tunggu bawah sebagai. ataupun meriwayat suatu hadis padanya. Ataupun tidak memayyik sekali pun. Ha, tunggu bawah sikit. Pendapat jemuh ulama serta dikatakan oleh Ibn Hajar Al-Sekalani Tua Patul Bari. Sahabat itu ialah mereka yang berjumpa dengan Nabi, beriman dengan Nabi, mati atas agama Islam. Man sahiban Nabi, wa aman Nabihi, wa mata alal Islam. Hmm, itu sahabat. Makna kalau mati tak kafir bukan sahabi. Habis kata tu kita pergi kepada uh, mati pula. Wa ba'du wa yaqulu abdul fakirul muznibu al-jani al-jani tu mana orang yang melaku jinayah orang yang buat salah orang yang buat dosa muznibu Muhammadun ibnu Ismaila Dawuda Fatani Adapun kemudian daripada itu maka lagi akan berkata hamba yang fakir berdosa lagi yang mehelo. Mehelo teman-teman menarik. Bawah tu kita taklik juga tu kerana bahasa lama takut kita okay, kerti bawah yakni yang menarikkan dosa dan mengerjakan dosa yakni yang banyak dosa. Orang okay, yang dosa banyak dia mengaku dia sebagai yang berdosa dengan kepada Allah. Dia bukan maksum. Pak kita teruk lagilah. Ya ulama tak, kita ni jauh lagi dah. Uh, yang menghelakan dia. Uh, akan dosa tak ni. Iaitu hamba tu. Muhammad bin Ismail Daud Al-Fatani. Mati dia ni. Ada dah depan tu. Serat, 1333. Dia mati saja pun. Lebih satu tahun dah. Uh, lebih satu tahun dah. Ni. Dia mati hmm. Apa yang dia kata kalau dengan jenah haunya innahu tumaqulul qauli bagi yaqulu. Adapun Muhammad itu erak jadi badal pada kata abdu. Mau kita tidak erak seka-seka lama deh. Klik erak tak pondok saja saja ha? puas-puas. Lama. Ha. Innahu lamma talaba minni walidi an ajma'alahu say'an min fadha'ilil ilmi wal aqaidid diniyatih wa adu wa adumma ila zalika ba'd ma la budda minhu min al abwab al fiqhiyah bahwa suatu tak kala menuntut daripada aku oleh wali aku ha, ayah dia ayah dia nama Ismail ayah dia pun ulama ha, tapi tak kuasa pun tak tak, tak, tak jumpalah kerja tulis si ada pun anak dia ada kitab syarah sulal tu anak dia anak tuan ni Hifayatul Muhtadi kitab syarah sulam kepada Syekh tu, saya Muhammad No tu anak kepada tuan kitab ni, anak Muhammad Daud Ad-Dawudi Ha kita dengar ngaji tu dah. syarah sulam tu anak dia mati sulam Syekh Daud Fatani. Adapun ayah dia tu, tak ada jumpalah dia sekarang gapo ratik. Dia katanya ayah aku minta ni. Permintaan ayah dia akan bahawa aku hipungkan baginya suatu daripada kelebihan ilmu Ayah dia tahu kata anak dia Ling Dia panggil gapa tak tahulah. Mak kecil ke tak tahu Mutlah tulis ya hmm. Hipu-hipu buat ilmu sikit sebanyak Dan aku yang dibangsakan dia kepada ugamu ha, so, Akidah lah Akidah Al-Sunnah al-Jamaah Tulis buat akidah sikit dan aku himpunkan kepada yang demikian itu setengah bagian yang tak dapat tidak daripada. Ha, dia pun tulis daripada beberapa bab ilmu fiqh. Ha, nah, jadi hak bab kelebihan ilmu sikit, bab akidah, bab tauhid, masuk bab fiqh sampai habis bab jinayat semua. Mutarjamatan bi lughatina litaqribi fahmiha 'alal azhan. Imtasaltu amrahu raja'an lil ityani bi ba'dil ihsan. Yang diterjemahkan dia dengan bahasa kami bahasa kami logah Melayu tan kita inilah bahasa kami supaya menghampirkan pahamnya atas segala zihin mana kalau baca ni kita mudah faham apa yang dia tulis ha, kalau kita tengok uslub datuk ni mengarang ni mudah pada saya tahu uslub cara dia tulis tu bila kita baca kita mudah reti saya tahu tu dia tinggi sikit ha saya pun mudah dah ibarat dia tapi datuk ni tulis ni mudah faham lagi ha, Ya, dia, ya payah kat cara orang mengarang ni Orang mengenai kadar-kadar tu orang baca banyak hati. Orang yang membaca buku dia tulis tu kadang-kadang baca tu kok mana banyak hati pada. Ha, tapi hak, hak ni bila kita baca mudah hati. Oh gini, macam mudah kita ibarat tak ada jadi belik gapo yang panggil. Supaya kita arak juga kalau ibarat Zakaria Al-Ansari tu payah nak pahal sikit. Kalau ibarat Imam Nawawi dan orang lain tu mudah hati sikit. Ya, cara pengarangnya tak sama. Tak, hak ni minat lagu tu. Jadi dia ni mudah kita hati bila kita baca. Mengikut aku akan suruhnya Aku pun turut ayah aku suruh lah Nasjaya mengharap Kerana mengharapkan mendatangi Dengan setengah pada kebajik ke Fajamak tu fi Hadha ta'li fi masa mukhtasaratan Min Maka aku himpungkan di dalam taklif ini akan beberapa masalah yang ikhtisarkan dia jadi ringkah Daripada bilangnya berapa kitab jadi aktibah. Kitab ning ni, nah. Nak royak tepat dia itulah. Kalau kitab sedak, Musalli tu rojok dia adalah kitab patul wahak dengan Tahri. Dia terjemah situ. Dan kitab ning ning dia terjemah daripada kitab Bajuri. Tu tepat dia ambil. Nah. Kebanyakan lagi kitab Bajuri. Habali awal tu dia ambil muka dimah sanusi mata umum semua situ belaka. Bila masuk buat pekah, dia terjemah pada kitab Bajuri Ibnu Qasim tu. Sapa aw, mik awal sampai ke akhir. Cuma ada tambah sikit sebanyak itu. Batu hari ni bila kita ambil hadiah kita buka Bajuri tu. Ha? Tu kita hak hak ha asal je kita kena tahu kan ke, Kitab sebab ulama'-ulama' Melayu ni Kebanyakan terjamuh daripada kitab Yang hak Arab belakang Kadang-kadang dia ambil secara Antara sebuah kitab tak. Supaya saya kita sebut tadi tu Hak syarah akidul awam tu Kitab hak asalnya tahsil nailul maram bagi Syekh Marzuki tuai mate tuai syarah tu lah dia terjemah cara harfan bi harfin seko demi seko nah ha? dan kita cari hak arab jumpa kecek supah bi habis dia terjemah lah nah ha? cuma kita tambah tu kita hipo maklumat syukur lah ha? sini pun dia ambil daripada aa, kitab bajuri yang paling banyak bajuri Ibn Qasim tu sebab tu kitab bajuri tu cukup dah kalau untuk sebagai kita nak ambil masalah ke apa pun dalam muzak kita ni padai dah situ cukup lah hmm. Aku himpunkan dalam taklih ini akan ada beberapa masalah yang diiktisarkan dia pada bilangan kitab-kitab yang diiktibarkan dia. Wajami umma fihi multaqatun min durariha wa mansubun ilaiha. Wa ma kana fihi min sawabin fa min maknuniha wa makhzuniha. Maka selia bagai yang di dalam taklih. Tak atas karangan itulah taklih Taklih itu karangan dipungukkan dia dikutik diambil dinakal daripada beberapa mutiara beberapa kitab tersebut ditasbihkan kitab-kitab yang besar seperti mutiara dan diambil ambil hak come-come kecek tasbih dah tu ha? dia ambil mutiara hak molek-molek dia ambil hak jadi apa hak pala-pala pengak apa tu pala, -pala sate dia panggil dia ambil hak come-come dan dibasakan dia kepadanya dan dibasarkan dia akan beberapa mutiara tu kepadanya kepada beberapa kitab yang muktabarah tadi. Ha, kepada beberapa kitab muktabarah. Maka barang yang ada ia padanya. Maka barang masalah-masalah yang ada ia-ia ia barang padanya pada kita Kitab, kitab, kitab taklik dia ni lah. Daripada yang betul dan sebenarnya Maka daripada bagai yang dikandungkan dia pada Pada kitab ni Dan yang disimpankan di dalam Wa kana wa ma kana fihi min khata'in fa min zullatil qalami minni Fi tarkibi ba'dil ibarati Fal marju min manittala'a alaihi an yuslihahu bilutfin wa yamhu wa dan barang yang ada padonyo pada kitab syarah dia pada kitab terjemah dia kitab mutlak ini daripada salah ha, maka daripada tersalah dan tergelincir kolam tergelincir kolam ni panggil pesilat tulis daripada aku aku tu so kita tak ada yang ada antara kurungan 4 persegi tu kita pelagang neskoh lah Sedangkan hendak daripada aku kena tambah kita tambah situ. Nah. Daripada aku aku tu tuai kita mutlak ini lah. Pada mensusungkan setengah pada ibarat. Maka yang diharapkan daripada mereka yang ta'amul, yang perhati ia, ia mereka, yang melihat ia, ia mereka, atasnya, atas ini taklik kitab dia ni. Orang yang perhati tengok kitab dia, orang yang mendakikan kitab dia, bahawa dibaiki akan dia ditasheh dibaiki tu peki lah akan dia akan kitab dia yang salah silap tu dengan lemah lembut ah maknanya dengan perhati tengok dulu dan jangan duk kasar tengok halusi dulu dan di dihampuhkan segala bekas-bekas tergeleceh. tu tepah silap tu buat tu baiklah ada ha? kita tu tak baca dia pun tak pernah nak, nak tak di mana dah dah ha, cara-cara tawaduk dia tapi kalau Sikitlah. Kena buka lemah rajik ke apa ah gini kita dia. Bila kita buka hak asal temu lalu. Jamu hai sini gini gini jamu hak <tik> arah. <tik> Fal karimu man aqala asrata akhihi wa anqadhahu min aibin zalla qalamuhu fi. Maka orang Melayu itu mereka mengembalikan kesalahan dan gugus sedaranya. Orang Melayu ni kalau saudara dia silap dia kembali betul semula tu kembali kesalahan. Dan kalau saudara dia yang terjatuh dia naik mula dia akik semula. Tu mana geleceh Kalau jatuh dia akak semula. Gugur, gugur ni mana jatuh. Kalau silap dia akik semula. Tu orang okay, hak, orang okay, melia sengerti. Kalau kalau kita katanya silap jalan, royak semula kok ni weh. Ha tu orang okay, hak hak melia. Dia tak lepas dah. Dan melepaskan dia daripada aib yang tergeleceh kolamnya. Uh, Padanya. Yang tergeleceh kolamnya, kolam bagi man <tuk> tadi apa donyo yang pada pada sedago dia fihi fi akhihi pada sedago dia makna kalau saudara silap kala tulis pun dia pakai semula tasah gini ngap betul dah sekali dengan taamul perhati serta tepat ambil wa sammaituhu matla'il bad matla'al badraini matla' lah bukan mutlak jadi kita <tangan> ada baca mutlak Mutlaing mutlaing Baris dia sengerti itu matlak Tepat naik Tapi kita terkena macam Ngaji kita, Mutla'in, kita... Mutlaing bukan okay, mutlak Matlak Kau betul matlak nah. Ha? Ha, nah, Itu betul Matlak al badraini wa majma al bahraini nah, ha, Tepat naik Dua matahari dan bulan dan tepat beripung dua laut. Malak nama kita ada tu tak? Tu kita tak nak tak nama gapo, pakai tak syarah mutlak yang gitulah. Mula-mula <laughs> tak Mula -mula letak nama ke lain. Mula-mula namanya kita nak letak tak fikir mari tu. Uh, apa dah? Tapi tak letak dah lah nak fikir nak tak nama dia tu. Uh, Multakon nuraini. Mula-mula nak letak nama kita. Tapi tak letak dah lah. fikir mari. Maka mudah-mudah lah salah mutlak Tak. Nah. Ha, Sesilah mula-mula tu nak tak nama. Multakan nuraini ni. Mana tepat beripung. Tepat perjumpaan dua cahaya. Mula-mula nak letak lagu tu. tapi tak ada tertulis dah. Akhirnya fikir mari pakai tak. Hmm, pakai hak kita tulis. Pakai salah mutlak lah mudah gitu. kena. Tak. tak salah mutlak ni. Ja'alahu Allahu khalisan liwajhil karimi. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim aku nama akan dia akan kita ini mat matla'il badra ini wa majma'il bahra ini matla'alah tu Arab tu jadi maf'ul bagi samai tu ha cuma kita baca tu jawi dia jadi Allah taala akan dia akan kita matla' ni semata-mata bagi zat yang maha melio zat Allah dan tidak daya dan upaya malaikat dengan Allah yang maha tinggi lagi maha besar Aku ha, sebagai mukaddimah kharab ha, habis dekat itulah ha, kita akan masuk ha, nanti dalam le bab kelebihan fadha'il ilmu ketahuilah olehmu bahawasanya kami himpungkan di dalam kitab yang kecil ini ha, pada haba besar ni Ini kitab dia haksa kalau setengah cita tu cerita kening ni 235 sofah ha? ada setengah cita hal lama sikit tu tebal lagi han cerita terbaru dah ni. ha? 235 sofah ha, maka banyak jugaklah kita kata dan yang kita buat dia hari ni baru sapan sofah 67 Mata baru siapa muka surat ni puluh ni. Kitabul Haji wal Umrah. Banyak ni bagi kita buat ni ada wajilik. Ha, ni ada banyak lagi ni. Buat kali nanti pak jilid lagi insya-Allah akan akan nak habis semua tu. Tak ada doa insya-Allah. Tak habis ni tak ada buat. Ha, kita tulis lagi. kita ha, tu, kitab kecil. Ha, nah sebuah kitab lain kecil dah dia ni kerana hak dia mau besar lagi. Tak. Hak dia kecil dah ni. Ha, nanti kita we besar dia. <guluh> kita we besar hak dia je kecil sangat kita besar. Besar ni bukan besar isi, besar kulit yang panggil dah. Ha, hak dia ni kecil tu tapi besar isi ni. Ha? ha? kitab dia. Ada kita ni besar kulit lah. Isi-isi halus lah. Tak? Ha, dia. Kecil tubuh tapi isi ni besar. Tak? Ha, kita nak baca. Baca dalam tu. Beberapa perkara iaitu kami sebutkan padanya beberapa hadis Nabi pada menyatakan kelebihan ilmu dan rukun Islam dan rukun iman dan ilmu tauhid dan fiqh. Ha. Atas peraturan ini kami mulakan dengan menyebut kelebihan ilmu. Ha, nak mula Dan kami minta tolong dengan Allah. Ha, mana kami memohonkan pertolongan daripada Allah. Ya ha, kajat betul-betul nak. Kami minta tolong. Kami memohonkan pertolongan daripada Allah. Ada orang tulis bagi tak tulis minta tolong gitu tak? Tu minta tolong bahasa kapung lepas pagi. Ha, kami minta tolong dengan Allah. bahasa kapung. Tak. Ha, pada permulaan pekerjaan kami dan kesudahannya. Faidatun fi fadailil ilmi. Sebelum pada nak masuk buat akidah tu Cara buat kelebihan ilmu sikit sebanyak Ada hadis, hadis yang dia sebut Nanti kita akan takri. Ada yang tak jumpa apa nah, InsyaAllah akan depan lagi Ini suatu faedah menyatakan beberapa fadilat ilmu Riwayat daripada Dailami Dia tulis dengan jawi Kalau orang Arab alih lain ada Ad-Dailami Bukan suruh peki. Kalau orang Arab ada lele Ad-Dailami Dia tulis jawi Dailami Gitu ya Dailami tu siapa Dia mahu tengok sendiri bawah tu dah. Ha, ada kita tulis pak baris tu ha, Kita tak baca lah tu Dia mahu tengok sendiri Dia beranak tahu Tu tengok dalam kurungan tu Kalau pak tu tarikh beranak 509 hijrah tu tarikh mati Istilah kita tulis Pakalu hak belakang tu pula Mim tu tahun masihi 1053 tu masih hi, makna hak kris sakara nah tu cara istilah takut tak faham pula gapo hak mim tu masih hi, miladi khat hijrah ha, riwayat pada dailami daripada ibnu umar hadis nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan bagi orang alim ibnu umar tu pun ada tercatat di bawah lima bagi Ha, secara reka-reka tu kalau nak panjang ni bukan tepat dia sini sebut ya, beranak Istilah kalau kata kah dengan ha qablal hijrah. Bawah lah. Kah dengan ha tu qablal hijrah. Dia beranak sebelum Nabi hijrah. Takut tak tikah tu gapo pula. Qablal hijrah tu rumuk dia panggil. Nah, ha? qablal hijrah tahun yang 10 sebelum Nabi kita hijrah. Makna wanak di Mekah lah. Dikatakan bagi orang alim syafaatkan olehmu daripada anak muridmu. Dan dikala sampai sebilang-bilang bintang di langit sekalipun. Ini ha, menunjuk katanya sebagai guru boleh mesmakkan murid dia. Tapi hadis ni kita tak jumpa cari. Cari puas hati juga. Akan satu tu hadis ini kami tak dapat menemui je. Tak temu cari. Ha? Dan kita berkongsi siapa yang jumpa hadis tu. Kami tak halau kertas surat mari dan kita kata. Sebab saya tak jumpa. Lagi bukan dengan kita cari dengan dalam dalam tu lagi dalam dalam kom lagi tak jumpa juga. Tulis habis tulis tak tu ha, maknanya kita tidak menafikan hadis tu ada, mungkin ada kita tak jumpa. Tolong cari, ha, tolong cari. Ha, tapi setakat ni kita tak jumpa lagi hadis tu. Kalau lagi dengan bahasa Arab mudah cari pula. Hmm. Maknanya sebagai guru boleh dia mensyafaatkan anak murid dia. Tu kelebihan ilmu. Dan riwayat daripada Malik bin Dina radhiyallahu anhu Man a'ana talib al-ilmi Atahullahu allahu kitabahu ila akhirih. Ada tu, lakuh deh? Barang siapa menolong orang yang Menuntut ilmu Diberi akan dia akan Barang siapa oleh Allah suratnya Yang ni suratannya Surat hak tanda Dengan tangikan ni Akhirat dia akan boleh menerima surat amalan dengan tangikan ni Barang siapa kasih akan orang yang ilmu Sesungguh kasih yang akan ambiak Orang yang kasih kepada tutup akib, pelajar-pelajar Hidup mengaji, orang yang kasih Nabi tu Padahal siapa yang kasih Akan ambiak adalah ia Sertanya serta ambiak Siapa kasih ambiak? Sekali dengan Nabi Padahal siapa benci Akan orang menuntut ilmu Seolah-olah benci akan ambiak Maka balasannya jahannam Lalu tu hadis yang kedua ni agak tiga bawah tu Kita tak jumpa juga, cari tak Tak temu, ambil mana tak tahu Haa Nih, jambik mana tak tahu Cari dalam marajik kutubun mutun tak jumpa ha, Jadi mungkin benda tu Kita tak temu lagi Dah, InsyaAllah cari Perkataan ini juga kami tidak menemuinya Wallahu a'lam. Dan kita berkasi. Siapa yang boleh temu hadis ini kita nak Nak dengan segera benar lah Kalau boleh tu kita nak ha, Tulu cari Lafah dia La apa hadis tersebut itulah masalah ulama-ulama jawi kita tulis hadis tu kadang-kadang tepat yang ambil tu payah kita nak cari Bukan tak ada. Kadang-kadang kalau -kadang -kadang ketemu ha ada setengah ulama muhadisnya kata mawdu' ati. Sesetengah dah. Ha kadang-kadang hadis kita cari-cari pak -cari, ha ulama muhadis ni buat kaji ya eh, hadis ni la asla lahu kadang-kadang ada setengah-setengah lagu tu. Apa tu hari ni perlu kita cari buat kaji hadis yang disebutkan oleh kitab-kitab jawi. lebih-lebih ha, lagi kitab-kitab berkaitan dengan buat fadhil itu kena cari mana? Jahrul Mahu, Isra' Mi'raj Sadau. Cuba kita cari hadis-hadis tertentu ke tak? Tak. Ha, sebab tu ya, satu masalah juga. Kalau hadis mawduk, maka hadis kita beramal, hadis kita meriwayat, malaikat pada majlisnya kita mengajar tak apa. Tu takutlah oleh mawduk tu masalahnya. Tak. Sebab ulama-ulama jawi kita, tanah Melayu ni, kadang-kadang dia terjamuh tu dia bukan pakar ulama hadis. Sekadar kata Arab jadi Melayu je. Ya. Dan ilmu orang lain tu banyak lah. Ulama Melayu tidak ada yang muhafah hadis sampai 100 ribu tak ada tak, no, dia tak sama orang Arab. Orang Arab ni kalau dengan mata kau lah hadas sana siapa beratus-ratus hadis, masih ada lagi hari ini. Babak muhaddisin. Apa tu bila temu hadis, dia dengan tidak mentahukan asal mari mana. Jadi kita kena buat kaji semula. Kalau mudah jelas kata mudah, kalau sahih sahih, kalau dhaif dhaif. Batu isyarat dia. Ha? Ha tu satu segi nahiyah tu Uh, makna satu benda yang kita kena ambil berat juga lah taubat dia dari kita kita terdamuhan kita dah tapi kita, kita siapa kita saya sendiri kita saya mana-mana ulama Melayu Indonesia ke Malaysia ke kena buat kaji semula nah takut-takut tergeleceh sebab sini kita tak tahu senyap hadis ni kita tak jumpa dan kita tak ada kata la asalahu kita tak tahu nah kita tidak mengatakan sahih maudhu' sebab tak jumpa sekadar kita kata tak ha, Lalu tu masalah kita kena cari Hadis ni siapa riwayat Nah, ha? Lagi tak gapa mata hadis ni Dia ambil mana Supaya hadis masalah bahawa ma'aluk Man azamah maulidan nabi tu Disebut oleh Senawi Al-Bantani dalam kitab Malah Raja So'ok tu Hadis tu orang okay, tanya Adakah hadis soha Jawab oleh ulama' zaman isma'izin Hadis tu La aslahu hadis ma'aduk Itu dia masalah dia lah. apa siapa yang membesarkan Malidin Nabi hadis sekian-sekian dia wari tak lah. maka ada tu ulama bahas hadis tu la aslalahu hadis tu tak ada dia mudhok ha jadi kita takut untuk pergi atas mudhok ma tu masalah lah ha? kita buat kaji bukan masalah agama mudhok mudhok tu sunat ulama kata boleh buat belaka al sunnah jamaah tapi dalil hak wari tu bukan situ dalil hak suku nak suku ha ha tu kena atuh ha, hijau kita tu hijau kita ke belakang nah ha? Ha, sebagai king kerja kita baik orang mengaji pondok, mengaji yu, mengaji kuliah ke apa pun, satu kerja kita kena buat kaji je situ. Ha, sebagai nak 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 tambah nak nak, nak, nak me mekuatkan nak nak menaikkan tingkat ulama-ulama kita. Takut bila dihujah oleh Wahabi tu masalah. Masalah harilah. Kan dah pergi syarak, pergi dah. Ha tu sejak. Allah kita pun tak tahu juga. Nah, sahabat tu Ha, setelah kita tahu maklumat kita kena tulis tak situ. Sebab sini tak jumpa cari. Kita pun buat Wallahu'alam Tak ditemui, tak jumpa. Patut tu lah cari. Ha tu betul cari kalau ada dua hadis ada. Dua hadis tak jumpa cari. Hmm. Kalau telikkan makna dia tak ada masalah lah. Oh comel makna dia. Dah segi makna tu kalau boleh siapa yang tolong orang mengaji ilmu Allah Taala beri surat dengan tangan kanan. Pak bila kau usul. Adakah ini sabit ataupun tidak sabit itu masalah dia. Pada hadis yang sahih yang berkaitan dengan ilmu banyak lagi. Ada hadis sahih, ada hadis hasan, ada yang ada asal yang berkenaan dengan fadhail ilmu banyak lagi. Tapi hak tak ada tak temu, tak temu cari dah. Ha, tak temu cari. Ha, banyak kita tak jumpa lah dia -dir hari ni. Wallahu alam. Jamik <laughs> ya, mana tak tahulah. Ha, wallah tak temu cari panggil. Wa inna li ilmi syafa'atan Barangkali sambung pada hadis tu lagi tu nah, Wa inna talibil ilmi syafa'atan Sambung pada hadis Rak jahannam Rak atas tak Ila Hadis tu dia panjang Dan bahawasanya bagi talibul ilmi itu Syafa'at seumpama syafa'at anbiya Syafa'at para nabi Dan baginya bagi talibul ilmi itu Pada serga jannatul firda Sepuluh ribu mahligai ha, Ini mesti kita kena kaji ni Ha? Nak cari dah Anak-anak kita lagi buat hujuh, nak buat hujah nak awak tobek, ceramah nak buat dalih ni, dia mau tanya ke buah guling kita. Malu bodoh tu lah. Tak. Ha, dia ada tak apa. Sekuat-kuat pun doa eh. Tak apa juga dah. Takut tak ada. Dan pada syurga jannatul khuldi seratus ribu madinah daripada nur. atau kelebihan dia. Dan pada syurga jannatul ma'wa, tiga puluh ribu darjah daripada yakuk yang merah dan baginya bagi barang siapa dengan tiak-tiak dirham yang ia nafkahkan di dalam menuntut ilmu ni orang kita ada belanja hari-hari mari darah 4 hari 5 hari ni dok boleh beras bagi telah ni daripada bidai dari sebilang-bilang bintang di langit dunia tu kelebihan dia buh minyak motor buh minyak kereta tambah kereta mari itu nafkah yang kita guna masa kita belajar dan sebilang-bilang melekat barang siapa berjabat tangan akan talibal ilmi ya salah dengan pelajar ni Temung, lagi mana ni? Lagi mengaji situ sini. Salah diharamkan Allah atas jasadnya akan api neraka. Kalau kelebih hadiah tu masya-Allah. Besar sangat dah. Ha, kalau kalau warik dengan hadis yang dhaif pun tak apa dah. Tak. Jadi ha, jadi kemahlah juga sikit. Ha patu wallahu alam. Tak tahu hadis apa sini. Ha, <tuh> kita kalau kita buat dia hari ni bila hadis ya kita tulis sendirilah. Kalau kitab ya kita tulis sendiri. Kalau hadis tu tidak sahbit dengan warik Hak tak apalah kita hak asal dia ada kita sebagai ta'lim. Kalau kita aja kita tulis tadi bila hadis tidak disebut maka kita tinggalkan. Takut dia mau hujah masuk kita. Ada ni umat mana ni? Bah kita. Cara dia dah, cara dia. Hak aku tak tahu tu asal tulis. Tak. Ha sebab tu kita tak tahu. Barang siapa yang menolong kata alibal ilmi di surah Allah kelepasan daripada api neraka Ketahui olehmu dan bawa sata libal ilmi apabila mati diampun Allah bagi orang yang hadir janazahnya. Orang yang mengaji ilmu ni kalau dia mati. Siapa yang mari mengikuti janazah dia tu yang ampun dosa-dosa. Ha, besar ke lebih ada. Besar sangat ke lebih Habis hmm. dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man ta'allama baban ila akhirih Ha, jadi dia hak Arab tu kita baca kita lakah jelah nah Kita lakah lagi secepatkan sikit ha, kalau baca hak Arab pun nak terjemah hai pula nah pak ambik terjemah selalu barang siapa belajar satu bab daripada ilmu supaya diamalkan dengan dia dengan satu bab ilmu dan mengajarkan dia akan orang lain kita mengaji satu bab bila kita pandai kita nak tunjuk ajar orang pula adalah terlebih baik baginya daripada 500 rakaat ah yang dirokokkan, yang di, yang disembahyangkan akan dia. Kalau kita bagi dengan lima ratus rakaat terlebih kita mengaji satu bab lagi lah. Barang siapa belajar satu bab daripada ilmu pula supaya beramal dengan dia dan mengajar orang lainnya adalah terlebih baik baginya daripada 1000 rakaat ah yang dirokokkannya. Karena bunyi sepengatullah ni. mengajar akan dia orang lain supaya nampak lah. dan mengajar orang lain Sama saja mati harap lah. eh. Sama saja Ta'allama Baban minal ilmi liya'mala bihi wa yu'allimah Dia mengaji satu bah yang nak beramah Atau nak mengajar orang Kana min khamsimi'ah. Man ta'allama baban pula minal ilmi liya'mala bihi wa yu'allimah ghairah. Sama saja ni Kana lahu min al raka'atin raka'ah dua situ Amor Ah, Saya tengok hadis di bawah ke satu. Lafaz hadis yang disebut oleh pengarang itu kami tidak menjumpai nah. Ataupun tak temu juga cari. Akan tetapi ada hadis lain yang sama makna dengan hadis itu. Sama pihak pada pihak makna terlebih kurang maknanya berlebih kurang makna lebih kurang lah sama tapi lafaz tak ada lah disebut oleh Syekh Muhammad bin Umar Nawawi Al-Bantani dalam kitab Tangkihul Qaulil Hasis ha, tersebut situ cari jumpa Pak Nawawi Al-Bantani wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam man ta'allama baban minal ilmi ya'mal bihi aw lam ya'mal bihi kana afdala min ayyusalliya al farqatin tatawwan satu lafal lagi man ta'alla baba minal ilmi amila bihi aw lam ya'mal bihi. Ha. Kana afdala min salati alfi raka'atin fa in huwa amila bihi aw 'allamah kana lahu sawabuhu wa sawabu man ya'mal bihi ila yaumil qiyamah. Hadis ni ni ada kata krik juga. Akhrajahu khatib ni hadis al-Albantani al, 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 al bukan hadis atas tu. Hadis ni, ni akhrajahu al-Khatib dalam kitab Tarikh Tarikh Baghdad. Tarikh Tarikh Baghdad tu daripada Ibn Abah mengikut pendapat Albani dalam kitab Salsilah Da'ifah ha. Albani pun suka kata wahbi tapi dia cenderung masalah dia ni bukan kata semuanya salah dia dah orang lain tak ada siapa dia kata Albani kata dalam kitab Salsilah Da'ifah jilid 14 hadis ini adalah maudha hadis palsu dia yang kata orang lain tak kata apa wallahu alam cuma ada yang kata tapi Albani yang makruhnya salah seorang ha, pendakwah ulama-ulama ha, ah, Wahabi yang diberpegas sampai hari ini? Dia meninggal dunia dah Dia tak ada dah Tapi semua hadis-hadis yang dia tak itu Ada kadang-kadang Belawe, Tanah Kudha, Albani, al Jadi kita dia tu Kena-kena ah, cik tengok lah Kita bukan ulama dia kita tak tahu Tapi ulama-ulama tu yang terbesar dia tahu Tak ah, maka sini ulama tak ada siapa dia kata dia yang kata hadis yang disebut Nawawi Bantani maudhu'un hadis palsu dia panggil hadis palsu kalau Bantani Ha tu terpulanglah kita kena tengok dalam marajih hak asal lah sebab apa dia kata mawdu wajh dia buat gi dalil mana tu kena tengok sasilah dia. Sasilah dhaifah hak dia. Lah. Kita dia. Lah. Bukan kata kita Imam albani cuma wak pendapat albani kata hadis ni. Ha eh? ha orang lain tak ada siapa dia sebut. Hmm. Tapi khatib tu dia ada sebut dalam kitab hadis ni kita tak ada royak setara mana. Hadis tu ada tempat amit. Hadis hak nawi bantan ni. Adapun hadis hak atas tak ada. pengarang sebut dan citra citra apa nak lah, hikayat tu citra diriwayatkan kita tak apa dan citra riwayat hikayat daripada Sadina Anah radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba an yuzura ila utaqaa in ila akhirih Anah tu ada tulis nama dia bawah tu nah Anah tu ada nama tulis bawah tarikh dia ada Ha, ambil arti terjemahan dia barang siapa kasih bahawa memandang kepada pemerdekaan Allah daripada api neraka maka hendak ia tilik kepada orang yang menuntut ilmu kalau kita nak tengok orang itu hebat dan neraka tengoklah muka orang yang mengaji agama orang yang mendengarkan ilmu ha. maka demi Tuhan diri Muhammad pada tangan kudratnya ya tafsirlah tu tangan mana kudrat tidak daripada orang yang belajar ilmu dan orang yang mendengar ilmu berjalan ia kepada babil ilmi malaikat di surah Allah baginya dengan tiap-tiap langkah ibadat bukan ya itu, ibadat setahun bagi kita. Ba bo situ. Dan diperbuat baginya dengan tiap-tiap kodam tiap-tiap satu tapak kaki dia langkah satu Madinah di dalam syurga. Dan selama-lama berjalan ia di atas bombing maka bombing itu mengucap istighfar baginya. Ini kelebih akan mengaji ni. Dan berpetai-petai dan berpagi-pagi ia diampunkan dosa. Dan disaksikan oleh meleka bagi mereka itu bahawa mereka itu pemerdekaan Allah Ta'ala pada api neraka. Hadis itu muka lihat sana. Ada tempat ambil tak? Hmm. Hadis ini disebut oleh Syamsuddin As-Safiri. Dalam kitab syarah sahih Bukhari jilid 30. Ada tempat ambil ni. Tapi segi sana nanti kita rajak bawah. Tetapi lafaznya itu ada sedikit berlainan, tak sama dengan hak ataslah. Ada petekah sikit sebanyak. Ha, bawah turun gitu. tu kalala ajluni qalal ajluni fi kasfil khafa. Hadis ni kadzibun maudhuun. Ha ni hadis hak Jadi makna lebih kurang hak ataslah. Demikian juga Ibnu Hajar Haitami dari kitab Fatawa Hadisiyah membilangkan hadis ni ulama kita Syafi'i ni. Fatawa Hadisiyah ni ulama Syafi'i tuai kita tuhfah lah membelahkan hadis ini termasuk dalam jumlah hadis madh ma yang makzubah. Ah sebab tu kita kena buat kaji hadis-hadis tu. Dah nak sebut pagi tu, ni ulama Syafiinya kata bukan kita yang kata, cuma kita nakal orang ha yang kata. Ah, nakal orang ha yang kata pendek kata hadis-hadis berkenaan dengan buat fadail ba'ke kelebihan ni kita setengah tu kita kena cek tengok dulu, nak lagi tak kita. Mau ke gapa ke tengok dulu Sahih ke tak sahih Yang sahih pun banyak Bukan tak ada Lepas tu lama dia buat satu buah kitab at tarhib wa Tarhib Lima jilid Hadis yang menggemarkan ibadat Hadis yang nak menggalak ibadat Hadis yang menakuti Tarhib Bagi Ibnu Munzir Kita hadis saja lima jilid Maka dia sebut Adanya Allah la Sebut belakang situ Ada tu juga dia sebut lah hmm. hadis dah tak jumpa cari dah. Nah kita berkongsi, kita pakat cari. Dan lagi sabda Nabi innalna inna minan nasi unasan yadkhulunal jannata ila akhirih. Hadis tu bawah pun kita taklik kata hadis ini kami tidak menemuinya. Kebanyak ke tak jumpa hadis khas sebut oleh pengarang. Yang mit ada kitab gapo wallahu alam tak tahulah. Ambil terjemah hadiah bahawa setengah daripada manusia itu beberapa manusia masuk mereka itu akan syurga semata-mata. Ada di kalangan golongan manusia yang dapat masuk syurga Maka semua mereka itu mana kata mereka itu. Siapa mereka itu ya Rasulullah? Mereka itu sahabat lah. Sahabat tanya Rasulullah. Siapa masuk syurga dengan tak ada kira apa tu. Sebenarnya Rasulullah iaitu mereka yang ada pada hatinya itu. Kasih akan ulama' kodah satu miskal zarah. Hatinya minat Cukup suka dengan ulama sikit lah. Bukan banyak pun. Lah. Atau kepada dapat surga dengan semata-mata dengan tidak ada hisap lah. Dan bahawa setengah daripada manusia tu beberapa manusia masuk mereka itu akan neraka semata-mata. Wah ni bakal masuk teruh. Maka semua mereka itu sahabi. Ya Rasulullah siapa mereka tu? Sebenarnya Rasulullah. Iaitu mereka yang ada pada hati itu benci akan ulama' Qadamis Qadzarrah. Ha, jadi hadis ni kalau kita ambil makna, comel tak? Maknanya, orang yang meliakan ahli ulama' Walaupun sikit pun balasan dia syurga Orang yang menghina ke ulama' Walaupun sikit tak setuju dengan ulama' Maka balasan dia syurga Tapi masalahnya hadis ni, sabit ke tidak sabit tu masalahnya Kalau kena hadis sahih sini, ha. ha Sebab tu hadis ni kita tak jumpa cari Habis uh, satu <coughs> Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabbal ulama lam tuktab alaihi khati'atun ayyam hayatih. Pada siapa hanya kesalahan selama lama hari hidupnya. Orang kasi ulama tu yang tak catat benda yang kesalahan. Ada ini disebut dalam kitab Tanzihus Syariah Al Marfuah. Ada jumpa juga tempat ambil tu. Bagi Abdul Hasan Ali bin Muhammad Iraqi Al-Kattani lafaznya begini bawah. Lah. Man akrama aliman faqad akrama sab'ina nabiyan wa man akrama muta'alliman faqad akrama sab'ina syahidan wa man ahabbal ilma wal ulama. Ha, jadi hak atas tu man ahabbal ulama saja. Hak bawah ni hak kita jumpa dalam hak asal man ahabbal ilma wal ulama lam tuktab alaihi khati'atun ayyam hayati. Lagu mana hadis ni? Ada sebut oleh dalam kitab Tazhihus Syariah. Berkata Zahabi, Ah, Zahabi ni ulama besar ni. Ulama hadis yang paling besar yang dia buat siyarul A'la min Nubala 20 jilid. Dia tulis Tahzibul Kamal hampir 40 jilid. Dia tulis kita Al-Kabaid satu jilid bab berkaitan dengan dosa-dosa. Nah, ulama besar ni ulama Dimas. Di dalam Talkhisil Wah Wahiyah. Ini hadis daripada rekaan. Ha, mantaklah. Dia yang kata ni muhaddisin. Hadis ini daripada rekaan Abdul Rahman bin Muhammad Balkhi Syekh Bagi Ibnu Zarkubah Wallahu alam. Jadi hadis ini maknanya tak sedap belaka Segi sanak ke apa ni? Ada reka ni reka mana modok. Nah, ada buat tu baik macam gitulah. Ah ha, oh, duk, gitu ha hadis modok. Syiahnya paling banyak buat hadis modok. Beribu-ribu hadis. Dak, hadis modok di kalangan Syiah Dah termasuk hak dalam Sunni pada juga. Nah, hadis tu dah. Hmm. Dan lagi sebut Nabi sallallahu <Suluh ungu> alaihi wasallam. Man aana aliman mutaalliman walau bisurbati ma infaka annama banal ka'bah samiina warah. Hadis ni pun tak temui. Pakak-pakak ha, cari tu? Bawah kedua tu hadis ini kami tidak menemui. Kita tak jumpa cari. Ya eh, cari-cari lama juga cari dengan dalam kitab, cari dalam bab kelebihan, cari dalam hadis bab mauduk bukan apa tak temu cari. Ha, ah tak temu tak temu, tawakkuh dulu. Cuba kita tengok kitab Iya Imam Ghazali. Kitab Iya Imam Ghazali tu yang masyhur kita Iya Ulumuddin tu. Bukan baru dah. Zainuddin Al-Iraqi rasa tak silap orang dia selepas pada Ghazali tak lama dia takhrijkan segala hadis-hadis kha imam apa ime ime Ghazali sebut oleh kita ihya tu kadang-kadang tak jumpa banyak lam aksur ala hadis bawah lah. ha, hadis ni aku tak jumpa tu. ha tu kalau tak jumpa dia tulis hadis ni gini-gini hadis ni setakat dia tulis dah ha. Barang siapa menolong akan orang alim ataupun orang belajar ilmu dan jikalah dengan satu minuman air sekalipun maka seperti perbuat yang akan Kaabah 70 kali. Ha ni kalau bahasa tinggi. Ha ni tak tahu ada gapo wallahu alam. ha nak nak mentarik kan tarik. tapi hadis tu secara mana tak tahu. Dan lagi sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam man iza marra muta'allimun ala qaryatin. Ambil hak terjemah hadiah lah. Kalau ni tak temu juga ni. Penat kata hadis lebat ni banyak tak jumpa. Nah, tak jumpa. Apabila lalu orang yang belajar ilmu atas satu dusung, dia angkat Allah akan azab 40 hari. Orang yang belajar ilmu-ilmu agama lalu satu kampung dan ahli kampung tu, ahli kubur lah. Tu hai akad azab 40 hari. Ha. Oleh itu panggil dia lalu semua. Tak, tak ada apa tu. Tu hai kuasa. kuasa. Daripada segala kubur demikian dusung itu. Dalam ahli qaryah tu mana ada akak dosa, apa ni? Akak azab. Ada tetap tak temu juga. Dan dihikayat daripada Hasan Basri. Radhiyallahu anhu katanya tidak aku ketahui sesuatu yang afdal pada perai sabilillah. Benar paling perai tu besar dah. Ada yang besar lagi. Yang besar lagi nya malaikat bawa ada orang menuntut ilmu. Allah, ini besar pada sabilillah lagi. Orang menuntut ilmu. Maka bahwasanya afdal pada perai sabilillah. Dan barang siapa keluar pada rumahnya kerana menuntut satu bab pada ilmu dikelilingi akan dia oleh malaikat dengan sayapnya. Dan muslawat atasnya segala burung pada hawak Hawa ni udagalah. Dan minatai di padai. Dan ikir di dalam laut. Dan diberi pahlaw 27 siddiq. Siddiq tu mana orang yang sangat benar lah. Siddiq. Sidik. Dan tersebut adalah kitab Barakah dan kitab ni kita pun tak tahu kita siapa ni. Tak barakah. Kitabul barakah. Bahawasanya Allah Taala menghisapkan pada hari kiamat akan seorang hamba-Nya, patenung tu berat Maka berat kejahatannya daripada kebajikan. Bila timbang tu berat hak tak boleh dengan hak boleh. Maka disuruh dengan dia kepada neraka, dia masuk neraka. Apabila dia bawa dengan dia kepada neraka. Maka firman Allah bagi Jibril Dapatkan hamba aku Dan ditanyakan akan dia Saya kata mereka Mu tanya hamba aku dulu Adakah Orang lain di dunia Tua gini raka dah ni Tua kata beri dulu Ha ni yang ambil mana tak tahu ni nah, Ada ni di mana dia ambil Wallahualam Tak jumpa cari ni Berik dulu tanya dia duduk sekali dengan alim ulama tak? Maka aku ampunkan dia dengan sepaak Kali dia pernah duduk. Maka bertanya Jibril. Ha, tanya tanyalah. Maka berkata ya maka berkata ia tiada. Tak biasa duduk dengan ulama. Jauh. Berkata ia seorang. Okay. Dan berkata Jibril, hey, Tuhanku engkau yang terlebih mengetahui dengan hal-hal-Mu Jibril berkata, aku tak ada kena tanya dah. Maka firmannya Tanyakan dia adakah ia kasihkan orang yang aling Maka ditanyanya Maka berkata ia tidak Oh tak kasih orang aling Mubci kali hmm. <coughs> Maka firmannya Tanya oleh Muhi Jibril Adakah ia duduk bersama-sama Dalam hidangan serta orang aling sekali Dalam umur dia biasa makan nasi hidang sekali Orang pandai tak? Makan nasi hidang sekali Hidangan tu hidang, hidang nasi lah Biasa duk tuk makan nasi sekali ke tak? Maka ditanyanya, maka katanya tidak. Tak esa juga. Hmm, mampuh lah kan ini. Duk pun lembu ni kira ni tak? <gif> maka firmannya tanya oleh muadakah namanya dan bangsanya. Buat tanya namanya, nama dia, nama sepuluh tu uruh tak? Maka jika muafakat nama dengan orang lain, aku ampungkan dia. Kalau nama sepuluh tak apa dah. Allah Allah. Nama Ahmad, manusia Ahmad. Sepuluh dan bangsa. Bangsa ni keturunan lah. Nasak dia. Ha. Maka ditanya, maka tidak muafakat dengan dia. Tak supa juga. Nung tu lebih. Nung lebih. Tak supa. Nama tak supa. Nama gapa tak tahu. Maka formannya Hijibri. Ambil akan dia dengan tangannya. Maka masukkan ke syurga. Kau mana dah? tak supa sekarang buk ni. Tengok dulu maka bahwasanya ada lah yang kasih akan seorang laki-laki ha dia duduk situ dia kata jibril muntarik tangan dia masuk ke syurga sebab apa ni maka bahwasanya ada lah ia seorang yang tadi kasih akan seorang laki-laki dan adalah laki-laki tu kasih akan orang aling oh ia jerak. Ia, ia, saing dia jerak ya saya saya ko dia sayang, dia tu saya ko galing dia jerak kek ke sepatah mu eh patah ko mu maka dia ampunkan dia dengan berkatnya ha. Kalau tu maka hadis ni wallahu alam baca ambil makna tu boleh. Ha, cuma kita nak isbat tidak isbat sabit ke tidak sabit sah tidak sah. Allah alam. tu kena pergi cari dalam kitab-kitab pula nah sebagai nah, wazifah. Pakak-pakak cari dah kakak -kak cari. Adapun kelebihan ilmu itu amat banyak daripada beberapa ayat Ya Quran dan hadis dan asar perkataan sahabat perkataan tu badar pada kata asar tu kalau kita nak erat ayat tetapi kodak ini memadalah bagi orang yang dikhalaki akan petunjuk dan taufik. Ha, ini pun cukup dah ni. Untuk buat kelebih. Allahu yahdi man yasha' ila siratim mustaqim. Ha, kemudian kita buka setakat tu dulu. Sepuluh setengah kita mula. Rukun-rukun Islam dan iman. Allahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fitah ni nafutul arifin nawar kulubana wa ja'al a'malana khalasatalli wa jikalkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لا اله الا الله